kerana para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah mereka yang dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana Nabi hidup dahulu Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ketika Sayyidina Osman bin Affan dilantik menjadi khalifah, boleh dikatakan waktu itu suasana kaum muslimin agak tegang. Kerana waktu itu ada dua kumpulan di kalangan umat Islam iaitu penyokong dari kalangan Sayyidina Ali iaitu daripada Bani Hashim dan penyokong dari kalangan Sayyidina Osman bin Affan iaitu dari Bani Umayyah. Jadi, waktu itu takdir daripada Allah Subhanahu taala Saidina Osman bin Affan telah berjaya dipilih menjadi khalifah untuk gantikan Umar Al-Khattab di mana pilihan ketika itu dibuat di kalangan umat Islam waktu itu. Antara sebab lain yang kita boleh lihat di sini, ramai umat Islam memilih Osman berbanding Ali kerana mereka tahu jika memilih Ali sebagai pengganti khalifah, sudah pasti Sayyidina Ali bin Abi Talib akan meneruskan cara pemerintahan Omar Al-Khattab yang terkenal dengan ketegasan dan disiplin dalam menjalankan sesuatu urusan pentadbiran. Maka waktu itu umat Islam memilih Osman bin Affan kerana Sayyidina Osman ini terkenal dengan seorang yang lembut dan boleh bertoleransi dalam banyak perkara. Dalam masa yang sama, umur Sayyidina Osman bin Affan waktu itu juga sudah cecah tujuh puluhan di mana sifatnya lebih lembut melayan orang bawahan antara perbezaan pemerintahan Umar Al-Khattab dan Osman bin Affan yang dapat saya kongsikan di sini adalah pertama, jika zaman Umar Al-Khattab Baitul Mal dijadikan pusat untuk menguruskan wang umat Islam dengan penuh ketegasan dan keprihatinan. Maka pada zaman Osman bin Affan pula, Baitul Mal masih lagi kekal untuk menguruskan kewangan umat Islam. Cumanya ianya agak longgar sedikit di mana Sayyidina Osman bin Affan sangat mudah untuk memberi wang kepada sekalian umat Islam sehingga kan kerana kerabatnya dari Bani Umayyah juga mendapat hak yang sama dalam mendapatkan wang Baitul Mal tersebut. Jelas, kita dah tahulah Sayyidina Osman bin Affan ini bukanlah salah dalam uruskan kewangan. Tetapi, sifat Osman bin Affan ini dari Nabi SAW hidup sehingga wafat adalah seorang yang sangat dermawan dan tak pandang harta itu sebagai satu perkara yang perlu disimpan. Tetapi, harta itu adalah milik semua umat Islam. Maka, disitulah beza pertama Umar dan Osman. Kedua, dahulu jika Umar memerintah, beliau akan melarang para sahabat Nabi SAW untuk keluar dari Madinah dalam tempoh yang tertentu. Jika para sahabat ingin keluar dari Madinah menuju ke mana-mana destinasi, sekadar dalam tempoh yang terhad sahaja. Sebabnya, Sayyidina Umar Al-Khattab buat begini kerana tidak mahu berlaku perpecahan di kalangan umat Islam. Sayyidina Umar Al-Khattab khuatir jika para sahabat Nabi SAW ini keluar dan pergi ke sesuatu daerah, sudah pasti sekalian orang yang yang kenal sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini akan simpati bahkan rasa takjub kerana para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah mereka yang dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana Nabi hidup dahulu juga akan menjadi fitnah jika ada di kalangan sahabat yang mula mencari pengaruh atas nama sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ketika itu mungkin ada berlaku perpecahan atas sebab pengaruh nama sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap orang luar tetapi beza di zaman Uthman bin Affan beliau tidak lagi menghalang para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk keluar dari Madinah maka ketika bebasnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar ke mana-mana menjadi asbab berlakunya perpecahan yang saya akan kongsikan pada waktu yang lain nanti jadi melalui perbezaan inilah maka bermulalah bibit-bibit perpecahan di kalangan umat Islam ketika itu perpecahan ini tak sangat nampak pada 6 tahun pemerintahan pertama Sayyidina Uthman bin Affan tetapi ianya berlaku ketika mana tahun ke-7 pemerintahan Osman bin Affan. Waktu itulah mula di kalangan para sahabat memberi nasihat kepada Osman bin Affan untuk meletakkan jawatan khalifah atas faktor umur yang memungkinkan Osman bin Affan tidak mampu untuk memerintah dan melihat kerapuhan umat Islam ketika itu. InsyaAllah pada video yang akan datang saya akan kongsikan lagi pengakhiran riwayat khalifah Osman bin Affan dan kita akan jumpa lagi insyaAllah.